Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya muallimal hikmah 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nusina. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ayahanda bonda mukminin dan mukminat yang saya kasih sekalian, syukur pada Allah Subhanahu wa taala, di kesempatan ini kita masih lagi diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita menghirup udara, untuk kita berjalan di atas muka buminya yang terhampar, kita berpayung di bawah langitnya yang begitu indah, di bawah sinaran cahaya matahari. Pada pertemuan kali ini, sukalah saya berbicara sedikit sebanyak berkenaan tentang zikir. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Quranul Karim, di dalam surah Al-Ahzab ayat yang ke-41. Surah Al-Ahzab ayat 41. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Shadaqallahul azim. Wahai orang-orang yang beriman, uzkurullah, ingatlah Allah, sebutlah Allah, zikran katsira, sebagai sebutan dan ingatan yang sebanyak-banyaknya. Jadi sekali lalu sekali imbas kita sudah dapat memahami ayat firmanullah subhanahu wa ta'ala yang memerintahkan kita supaya memperbanyakkan zikir. Disebut oleh setengah ulama tafsir berdasarkan kepada ayat ini, ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, sebut dan ingatlah kepada Allah sebagai ingatan dan sebutan yang banyak. Maka kata ulama tafsir, berdasarkan kepada ayat ini, amarallahu ta'ala ibadahu bi ayyadhkuruhu wa yashkuruhu. Berdasarkan kepada ayat ini, Allah Ta'ala memerintahkan kepada hamba-hambanya supaya mengingati Allah. Supaya apa? Supaya kita mengingati Allah dan kita mensyukuri Allah. Dalam kita mengingat Allah itu, hakikatnya kita sedang bersyukur kepada Allah. Dengan kita mengingati Allah, di sebalik kita ingat pada Allah, di situlah ada makna kita syukur kepada Allah. Sebaliknya, mereka yang tidak berzikir, orang yang tidak ingat kepada Allah, bermakna kurang syukurnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi seolah-olah, kata ulama ini, bila kita berzikir, itu tandanya kita syukur, ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Malah disebut wa yukthiru min dzalik. Allah Ta'ala memerintahkan kepada kita ni sebagai hamba-hambanya
supaya memperbanyakkan kita berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Ala ma an'ama bihi alaihim, dengan sebab nikmat yang Allah kurniakan kepada kita sebagai hamba ni begitu sekali banyak. Terlalu banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ya, nikmat hidup. Ya, alhamdulillah sampai saat dan ketika ini Allah masih beri peluang untuk kita hidup. Ya, boleh jadi ada di kalangan teman-teman, kawan baik kita, boleh jadi di kalangan ahli keluarga kita yang kita sayangi. Mereka sudah pun tiada bersama kita sekarang ini. Kita pun tidak tahu bagaimana nasib dan keadaan mereka di alam barzah sekarang ini. Kita tidak mengetahui. Syukur kita Allah Ta'ala beri peluang untuk kita masih hidup sekarang ini. Yang kedua ialah nikmat sihat. Ya, ini syukur nikmat besar yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, itulah nikmat sihat. Walaupun kita tidak nafi, ya, ada setengah kita mengalami kesakitan, sakit-sakit yang tertentu, namun kita masih bersyukur, alhamdulillah. Ya, masih lagi boleh bergerak, walaupun tak sepantas, walaupun tidak secepat orang lain. Syukur, alhamdulillah. Kita masih lagi boleh menyuap makanan, ya, tanpa perlu dibantu oleh orang ini. Alhamdulillah, nikmat sihat. Ya, kita bangun di waktu pagi, waktu tidur, waktu pagi kita bangun, alhamdulillah. Ya, kaki kita boleh bergerak, berjalan sendiri tanpa perlu bantuan orang lain. Subhanallah, ini nikmat. Ya, nikmat hidup, nikmat sihat. Yang ketiga, nikmat harta benda. Ya, begitu sekali banyak nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Nikmat harta benda. Dalam keadaan sebahagian, segelintir, ya, di kalangan, kita lihat masyarakat kita tambah-tambah zaman sekarang ini, ya, dalam keadaan Allah uji kita dengan COVID-19. Ya, sebahagiannya mungkin hilang pekerjaan, sebahagiannya dalam keadaan kesempitan dan seumpamanya. Tapi kita syukur, alhamdulillah, masih ada simpanan wang kita lagi, walaupun, ya, kita tidak ada pekerjaan sebagainya. Yang orang lain barangkali tidak ada perancangan, tidak terduga, tak tersangkakan bahawa akan berlaku seperti ini. Jadi kita syukur nikmat rezeki, nikmat harta yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Dua, yang ketiga ialah nikmat masa lapang yang banyak. Ya, nikmat masa lapang yang banyak. Subhanallah. Ya, kalau kita kira-kira, ya, ayahanda bonda mukminin dan mukminat sekalian, ya, dengan waktu solat kita, ya, waktu zikir kita, kalau ada waktu bacaan Quran, waktu tahajud sebagainya, dalam tempoh 24 jam itu, ya Allah, ya, sebenarnya banyak ruang-ruang masa-masa kosong yang ada kepada kita. Ini nikmat masa lapang yang banyak. Ya, nikmat masa lapang yang banyak. Dan yang terakhir, nikmat yang Allah beri kepada kita semua ni, yang insya-Allah kebanyakan kita miliki ini, iaitu nikmat keamanan. Syukur kita berada dalam negara kita hari ini, syukur di tanah air yang kita cintai ini dalam keadaan yang masih aman. Tidak berlakunya peperangan sebagaimana yang berlaku, ya, di setengah negara umat Islam, dalam keadaan, ya, kacau bilau dan seumpamanya. Subhanallah. Ya. Jadi begitu banyak nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Jadi kita berzikir, ya, sebagai apa? Sebagai tanda terima kasih kita kepada Allah kerana nikmat yang Allah Ta'ala berikan begitu banyak. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Allah, nikmat mana lagi? Ya, nikmat apa lagi yang kita nak dustakan? ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Ya, kamu semua, kita semua pasti akan ditanya satu persatu di atas nikmat yang Allah berikan kepada kita. Jadi dalam ayat yang saya bacakan tadi, ya, jelas Allah Ta'ala perintahkan kita sebagai hamba-Nya supaya memperbanyakkan berzikir mengingati Allah. Kerana
nikmat yang begitu banyak yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Dan wa ja'ala ta'ala zalika duna haddin. Allah Ta'ala jadikan zikir itu tu pula duna had, dia tidak ada had. Kalau kita solat, dia ada waktu dia, bukan? Ya, solat fardu ni dia ada waktu dia. Had sehingga kan solat sunat pun ada waktu dia. Bukan kita boleh solat sunat sembrono ikut suka, tidak juga. Malah di sana ada waktu-waktu yang haram kita sembahyang sunat, tidak boleh. Kita puasa hanya di bulan Ramadan saja, puasa yang wajib. Ya, di bulan lain tidak wajib kita berpuasa. Ya, kita nak menunaikan fardu haji pun ada tempoh, ada masanya. Ya. Tapi berzikir duna had. Ya, no had, tidak ada had. Ya. Allah Ta'ala jadikan zikir ini duna haddin, tidak ada had. Ya, orang wanita yang dalam uzur sekalipun, ya silakan, tak ada masalah. Ya, tidak ada alasan untuk kita tidak mahu berzikir mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, wa ja'ala ta'ala zalika duna had. Sebab apa? Sebab apa Allah Ta'ala jadikan zikir ini tanpa had? Li suhulatillahi 'alal 'abdi, kerana Allah nak mempermudahkan bagi hamba-Nya. Ya, kita ada wuduk ke tak ada wuduk, tak ada masalah, kita boleh berzikir. Ya, kita sambil memandu kenderaan, sambil kita duduk, sambil kita terus boleh berzikir mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, penat kita zikir dengan lisan, zikir dalam hati. Ingat Allah, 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 Allah. Malah disebut dalam hadis, khairul zikri al-khafi. Disebut dalam hadis, sebaik-baik zikir itu zikir yang khafi, yang tersembunyi, yang orang lain tidak tahu. Sama ada khafi dengan makna kita berzikir bersendirian tanpa orang melihat kita, ataupun kita zikir dalam hati kita tanpa orang lain tahu yang kita sedang berzikir. Maka itu baik. Ya. Khairul zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir itulah zikir yang khafi, yang tersembunyi, demi untuk menjaga supaya hati kita lebih ikhlas. Jadi Allah Ta'ala menyuruh kita berzikir itu sebab zikir itu mudah. Li suhulatillah 'alal 'abdi, kerana Allah Ta'ala mempermudahkan bagi hamba-hambanya untuk mengingatinya. Satu, yang keduanya, wali 'izamil ajri fi, kerana besarnya pahala yang Allah berikan kepada mereka yang banyak berzikir. Ya, inilah Ar-Rahman Rahimnya Allah kepada kita sebagai hamba umat Nabi Muhammad di akhir zaman. Amal yang kita buat sedikit tapi pahalanya besar di sisi Allah. Amal yang kita buat itu sedikit tapi di sisi Allah besar pahala dia. Ya. La ilaha illallah, kita menyebut kalimah la ilaha illallah, kita beristighfar umpamanya, kita bersalawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, besar maknanya di sisi Allah. Ya, lebih-lebih lagi kalau kita bersalawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita berzikir, dan Allah Taala Maha mengetahui kemampuan kita. Ya, Allah Taala Maha mengetahui. Allah dengan sifat kasih sayangnya, dia amat mengetahui, ya, tentang kemampuan yang ada kepada hamba-hamba. Sebab tu disuruh melakukan perkara yang mudah untuk kita lakukan. Ya, iaitulah amalan kita memperbanyakkan kita berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah sedikit perkongsian saya pada petang ini. Ya, kita santai-santai sahaja, tetapi tetap insya-Allah boleh memberikan ingatan kepada kita bersama supaya kita timbul di hati kita minat untuk kita berzikir. Dan ingat, sebaik-baik zikir ini ialah zikir yang bersanad. Ya, sebaik-baik kita zikir ini, kalau boleh biar zikir itu zikir yang bersanad, dan zikir itu zikir yang insya-Allah kita ada bimbingannya, maka barulah insya-Allah zikir yang dizikirkan itu lebih memberikan kesan yang mendalam kepada orang yang berzikir. Itu penting.
Ya, kalau boleh sekali lagi saya ulang untuk panduan ya ayahanda bonda mukminin dan mukminat, sebaik-baiknya dalam kita berzikir ini, ya, biarlah zikir itu ialah zikir yang bersanad, zikir yang kita terima daripada mana-mana guru-guru yang benar dalam perguruannya, yang punya sanad yang berhubung, yang bersambung, dan zikir itu pula dibimbing, barulah insya-Allah zikir itu akan memberi kesan yang mendalam kepada orang yang berzikir. Dan zikir itu bila zikir yang bersanad, zikir yang ada bimbingan, insya-Allah ayahanda bonda mukminin walaupun bilangannya, jumlahnya tidak banyak, tapi insya-Allah ya sangat memberi kesan kepada hati orang yang berzikir, insya-Allah. Jadi itulah sedikit perkongsian saya pada kali ini, dan insya-Allah kita akan adakan lagi beberapa siri-siri tazkirah yang santai tapi insya-Allah sampai, ya, demi untuk insya-Allah kebaikan ya kita bersama, ya, untuk mencapai redha Allah, kasih sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekian dahulu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mohon kalau boleh di-share, ya, dikongsi-kongsikan kepada yang lain. Mudah-mudahan kita dapat ya memanjangkan kebaikan ini kepada orang lain, insya-Allah. Mudah-mudahan dengan kita share, kita kongsi itu dapat menjadi asbab orang lain terbuka hatinya untuk sama-sama ya untuk mengamalkan zikir, untuk sama-sama mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sekian, terima kasih.